Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syahidat biwujudihi ayatuhul bahirah wa dallat ala karami wujudihi ni'amuhul batinah wa zahirah wa sabbahat bihamdihil aflakud dairah wal riyahus sairah was suhubul matirah wa huwal awwalu falahul khalq wal amr wal akhiru fa ilaihi ar-ruju'u yawmal hashr. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه إذا سار فسار النور معه وإذا نام ففيح الطيب طيب مضجعه وإذا تكلم فكانت الحكمة مرفعة. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته واقتدى بهديه واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ونحن معهم يا أرحم الراحمين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله واعلموا أن الله مع المتقين. Sidang jemaah yang berbahagia, saya menyeru di atas mimbar Jumaat yang mulia ini kepada diri sendiri dan para hadirin sekalian, marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan menjalani kehidupan bertunjangkan ketakwaan ini, rahmat dan keredaan Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menaungi kehidupan kita di dunia maupun di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul Baqarah ayat 152. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Maksudnya, maka ingatlah kamu kepada aku dengan melaksanakan titah perintahku, supaya aku membalas kamu dengan kebaikan, dan bersyukurlah kamu kepada aku, dan janganlah pula kamu kufur akan nikmatku. Syukur, marilah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih diberikan peluang untuk menikmati nikmat usia dan bernafas di awal tahun baru 1437 Hijrah ini. Tidak terasa cepatnya masa berlalu. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, tahun berganti tahun. Usia kita kian bertambah. Persoalannya di sini, adakah meningkatnya usia kita ini seiring dengan meningkatnya tahap keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah yang Esa? Umur kita yang bertambah ini, adakah bertambah ketaatan kita terhadap titah perintahnya, atau barangkali bertambah pula keingkaran dan kemaksiatan kita kepadanya? Sidang jemaat yang berbahagia, hari ini kita telah berada di dalam bulan Muharram yang mulia, bulan yang telah ditetapkan menjadi bulan yang pertama di dalam sistem kalender Islam, bulan yang telah menjadi saksi terselamatnya kaum Nabi Musa alaihissalam daripada kezaliman tentera Fir'aun laknatullah. Bahkan bulan Muharram juga dinisbahkan sebagai syahrullah, yakni bulan Allah, lantaran kemuliaan dan ketinggian martabatnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil muharram wa afdalus salati ba'dal faridah salatul lail. Maksudnya, puasa yang paling utama selepas puasa Ramadan adalah puasa di bulan Allah, yaitu bulan Muharram, dan solat yang paling utama pula selepas solat wajib 5 waktu adalah solat yang ditunaikan di malam harinya. Berdasarkan kepada kelebihan berpuasa dalam bulan Muharram ini, mimbar ingin menyeru kepada hadirin sekalian, marilah kita melaksanakan ibadat puasa pada bulan yang mulia ini. Puasa yang Allah janjikan ganjaran sebagai penghapus dosa yang dilakukan dalam tempoh setahun yang lalu. Menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah,
terdapat 3 tahap pelaksanaan puasa di bulan Muharram. Peringkat pertama dan terendah berpuasa pada 10 Muharram sahaja. Peringkat kedua berpuasa pada 10 Muharram dan didahului dengan puasa 9 Muharram. Peringkat ketiga yang paling afdal berpuasa pada 10 Muharram dan ditambah dengan puasa pada 9 dan 11 Muharram. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, masih ingatkah kita pada tanggal suatu hari 14 kurun yang lalu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sahabat yang dikasihinya, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, telah menempuh satu perjalanan yang penuh dengan ranjau dan likunya di bawah terik panas matahari. Berkenderaan sang unta, mereka menempuh jalan yang tidak dilalui oleh kebanyakan manusia dalam perjalanan hijrah menuju ke Yasrib. Perjalanan yang sukar ini bertambah sukar dengan pemburuan kaum Quraisy menjejaki mereka setiap masa dan ketika, setiap tempat dan penjuru. Mereka cuba menjejak langkah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mencari dari satu lembah ke lembah lain, ada yang mencari dari satu gua ke gua yang lain, bahkan ada yang menjejak dengan derapan kuda, dikelabui dengan imbuhan 100 ekor unta untuk menamatkan riwayat seorang insan agung yang bernama Muhammad bin Abdullah. Walaupun dihimpit dengan segala rintangan dan halangan, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat radhiyallahu anhum tetap teguh meneruskan agenda hijrah ini. Tiada matlamat lain melainkan ingin melihat di sebalik cengkaman kezaliman di negeri Makkah itu masih ada sinar Islam di atas muka bumi Allah yang luas ini, dan masih ada laungan takbir yang membesarkan ilahi. Di sanalah tempat yang ditakdirkan Allah sebagai medan dakwah teragung di kota yang bercahaya di bumi Madinatul Munawwarah. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nisa ayat 100. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'ah. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulih summa yudrikuhul maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Maksudnya, dan sesiapa yang berhijrah di jalan Allah, nescaya ia akan dapati di bumi ini tempat berhijrah yang banyak dan rezeki yang makmur. Dan sesiapa yang keluar dari rumahnya untuk berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, kemudian dia mati, sesungguhnya telah tetap pahala hijrahnya di sisi Allah, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, Al-Madinatul Munawwarah, sebuah kota yang menjadi saksi tertubuhnya negara Islam yang pertama di dunia, sebuah kota yang menjadi titik pencetus perkembangan dan kegemilangan Islam. Bahkan di kota inilah fajar Islam itu terbit, seterusnya menerangi ke seluruh pelosok penjuru alam, ke benua Asia, menembusi lautan, mengharungi benua dan merentasi sempadan, sehingga kita di negara Malaysia ini mampu bernafas dalam ruhul Islam, serta mampu menikmati arti manisnya iman kepada Allah yang Esa, pencipta sekalian alam. Itulah salah satu hikmah hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa agungnya hikmah di sebalik peristiwa hijrah ini, sehingga Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu bersama para sahabat radhiyallahu anhum menjadikan hijrah sebagai asas dalam sistem takwin Islam sehingga ke hari ini. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, bersempena dengan sambutan tahun baru 1437 Hijrah ini, bertemakan perpaduan nadi transformasi negara, saya menyeru kepada sidang jemaat sekalian, ambillah semangat perjuangan hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih 1400 tahun yang lalu. Kita pertautkan jiwa-jiwa kita melalui semangat perpaduan dan prinsip kebersamaan di dalam segenap perkara. Sebelum kedatangan Islam, lihatlah pertelingkahan yang melanda kaum yang terbesar di Madinatul Munawwarah pada ketika itu. Kita
yaitu kaum Aus dan Khazraj, pemusuhan yang menjangkau usia ratusan tahun lamanya. Dia ibaratkan api yang sedang marak, membakar segala isinya, hanya menanti saat kehancuran menjadi abu. Namun di tengah-tengah kemarakan itu, umpama curahan air yang dimemadamkan, akhirnya telah muncul seorang insan agung yang membawa misi rahmat, menyambungkan kembali hubungan yang terlerai, disatukan menjadi saudara Ansar, diasuh jiwa mereka di atas semangat perpaduan, jiwa yang bakal menerima saudara Muhajirin seolah-olah saudara kandung mereka. Dikorbankan segala harta dan benda atas ikatan ukhuwah yang sejati demi mencapai keredaan pencipta yang kekal abadi. Natijahnya, renungkan hasil dan kesan daripada perpaduan antara Ansar dan Muhajirin tersebut. Tidak sampai tempoh 10 tahun keberadaan mereka di kota Madinatul Munawwarah, mereka mampu menawan kota Makkah yang dikuasai oleh pembesar Quraisy. Mereka mampu mengawal pengaruh Yahudi di Madinah. Bahkan mereka juga mampu memenangi sebahagian besar peperangan yang berlaku pada zaman permulaan Islam. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, begitulah contoh kekuatan yang terhasil daripada kukuhnya perpaduan antara Ansar dan Muhajirin. Kekuatan inilah yang harus kita bina dalam interaksi sesama masyarakat di bumi Malaysia ini. Justru atas dasar tanggungjawab mimbar ingin menasihatkan, marilah kita bermuhasabah diri kita, pupuk nilai perpaduan sesama kita yang semakin hari kelihatan semakin keruh. Kita jernihkan semula kekeruhan yang melanda ini. Berfikirlah dengan teliti, mungkin sebelum melakukan apa-apa tindakan. Dasarilah tindakan kita dengan kekuatan iman di hati dan kewarasan akal di fikiran, agar tindakan yang kita laksanakan kelak tidak memberi kemudaratan kepada agama, bangsa dan negara Malaysia yang dicintai ini. Mengakhiri khutbah pada minggu ini, marilah sama-sama kita renung firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul A'raf ayat 96. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Maksudnya, dan Tuhan berfirman, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka pintu pengurniaan yang melimpah-limpah berkatnya dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan Rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab sesa disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-solihat anna lahum ajran hasana. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ikhwanal muslimin, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala haitsuma kuntum wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, sekali lagi saya berseru diri saya dan tuan-tuan para jamaah sekalian, marilah kita sama-sama mempertingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala walaupun di mana kita berada. Kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha
mengetahui dan maha melihat segala perbuatan dan amalan kita, sama ada zahir maupun batin. Mudah-mudahan kita senantiasa berada di dalam rahmat peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad kama sallaita 'ala sayidina Ibrahim وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك أن تؤيد الإسلام والمسلمين وأن تعلي بفضلك كلمة الحق والدين وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المعتصم بالله محمد سلطان حجي عبد الحليم معظم شاه ابن المرحوم سلطان البدلي شاه. اللهم امنحه الرشاد ووفقه للسداد وأصلحه العباد والبلاد وأصلح به العباد والبلاد واجعل التقوى له خير ذات إنك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى واليتامى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.